Pertubuhan Aktivis Rakyat Malaysia Pro Rakyat hari ini menyerahkan petisyen yang ditandatangani lebih 100,000 pencarum KWSP kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Petisyen itu mewakili pencarum bagi menuntut pengeluaran tunai RM10,000 secara one-off buat kali terakhir dengan kadar segera di musim pandemik COVID-19 bagi yang mempunyai baki mencukupi dan jumlah yang rasional bagi yang berbaki kurang RM10,000 dalam akaun 1 KWSP. Presiden Pro Rakyat Khairul Anwar Othman berkata, pihaknya mewakili pencarum merayu dan meminta Seri Paduka mendengar rintihan suara hati.